Assalamualaikum, Koma apa khabar di luar sana? Bersama saya Jumpa Duko untuk Koma aja. Ini kawasan belakang, rumah saya belakang ni tak ada pohon ni ya. Rumah dah tinggi, lagipun belakang dia dah rosak-rosak dah tu. Sana, sini, nampak. Itulah hasil saya itu menebas. Ini saya nak terangkan. Sebab hari tu baru lagi saya habis nanam. Ni nampak ni. Ni kayu-kayu saya tanam lah. Hari tu saya dah semai dah ni. Ni pokok sawi dengan pakcoy. Dengan apa? Cili. Tak tahu cili ni hidup ke tak. Sebab cili ni susah sikit kalau saya nak tanam. Dia susah nak hidup. Pokok kari ni tau. Batang ni pun dah besar ni. Ya, sekarang kita sediakan ini. Ni macam mana pasang? Apa? Mana nampaknya? Oh, dah. Ini saya nak potong pokok kari tu kan. Kita ada ini. Untuk kita nak kaut-kaut dia punya rumput. Dan ini kering. Kering senang tau. Macam ni. Letak dulu sini. Angah ambil benih tomato je. Ini saya duduk atas kursi. Benih tomato. Kadang saya tanam tu. Makannya kadang bagi jajakan. Menteri. Senang sikit. Kompot ni cepat je naiknya sebabnya hujan-hujan. Batang apa ni? Macam pokok macam ni dia senang cabut. Dah. Buat tanah dia. Tanam ni. Ubi. Jadi dah. Ni. Apa dia tumbuh dia punya tu. Boleh kita tanam. Tanam 2 biji sudah lah. Dia ada ni.
Kita potongkan. Nopok pisau. Oh, Tuhan, ada pisau. Allah. Orang kata ubi yang dah campur tak boleh makan. Ni ha. Ada 2. Ni semua ada 3 dapat. Agak-agak dia timbul. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi dia kata pucuk dia boleh makan. Tak tahulah. Ni ha. Tak tahu tumbuh tak. Ada tu ha. Tumbuh dapat 4. Ni kita tanamkan. Yang jambah tu di atas. Ada cacing. Cacing elok jangan buang. Dia kata kalau ada cacing elok tanah. Tanam sikit. Jangan tanam bagi habis. Jambah dia tu banyak batu. Ya. Dah siap tanam. Ini tunggu dulu. Biar letak tepin dulu. Nanti dia akan tumbuh. Kita nak tanam pokok tomato. Saya kan nak tanam banyak-banyak jenis. Ini ada pokok apa? Kucai. Kucai. Ni nampak ni ada dah campur sikit tu. Tutup belakang sikit. Oh. Oh, kenapa? Tak ada lah. Tak ada orang pun. Bukan orang kecil. Apa pun ni? Macam sikit-sikit ni boleh cabut.